Hai, nama saya Anastasia Kinski Michael dan merupakan pelajar PDPP PSV ambilan Oktober 2024. Hari ini saya akan membentangkan karya saya yang bertajuk Ikan Bandaraya Ancaman Keharmonian Dasar Sungai. Oke, di sebelah saya merupakan karya yang saya hasilkan yang itu bertajuk Ikan Bandaraya Ancaman Keharmonian Dasar Sungai yang bersaiz 11,69 darab 16,54 inci. Oke, saya menghasilkan karya saya menggunakan pelbagai warna manik dan pelbagai saiz manik. Oke, dalam karya seni tampak ini, penggunaan elemen manik berbagai warna membentuk satu komposisi harmoni yang menggambarkan suasana dasar sungai yang damai dan penuh kehidupan. Dalam karya saya terdapat 2 ekor ikan air tawar yang berwarna cerah dan kontras biru, kuning, merah, dan hijau berenang bersama di antara tumpuan akuatik dan batuan kecil. Komposisi ini menunjukkan prinsip harmoni dalam seni visual, di mana warna, bentuk, dan susunan elemen dalam seni visual saling melengkapi tanpa gangguan. Warna-warna cerah dan berulang mencipta keseimbangan dan ketenangan, dan memberikan gambaran ekosistem semula jadi yang seimbang. Namun dalam konteks dunia sebenar, keharmonian yang digambarkan ini sedang terancam, khususnya oleh kehadiran ikan bandaraya yaitu Hippopotamus plesiotomus, yaitu spesies invasif yang semakin banyak ditemui di sungai-sungai air tawar di Malaysia. Baru-baru ini saya ternampak di sebuah TikTok yang mengatakan ikan bandaraya sudah pun berada di Sungai Pagalan. Dan hal ini sangat mengancam ekosistem kepada hidupan ikan tawar yang sedia ada di Sungai Pagalan seperti belian, ikan ikan tawar yang terdapat di situlah. Walaupun dalam karya ini yang tidak digambarkan secara langsung dalam karya ini, kehadiran ikan bandaraya dapat diibaratkan sebagai cacat dalam komposisi seperti jika terdapat warna yang menonjol dan tidak sepadan yang mengganggu keseluruhan keharmonian kehidupan di dalam sungai. Contohnya, warna-warna yang kontras merupakan menunjukkan ataupun dia merupakan simbol kepada ancaman kepada hidupan ikan tawar yang sedia ada di sungai, manakala ikan yang berwarna biru merupakan hidupan asal yang berada di sungai tersebut. Selain itu juga, ikan bandaraya bukan sahaja mempunyai pemangsa semula jadi, tetapi merosakkan ekosistem dasar sungai. Ikan ini memakan alga dan menghaki substrate dasar sungai, sekaligus mengganggu habitat ikan-ikan tempatan seperti yang digambarkan dalam karya ini, yaitu ikan yang berwarna biru merupakan simbol kepada hidupan asal di sungai-sungai di sini. Selepas itu, kehadiran spesies ini boleh dilihat sebagai simbol ketidakharmonian dalam ekosistem. Selain itu, satu peringatan bahawa campur tangan manusia seperti membuang ikan peliharaan ke dalam sungai boleh memusnahkan keseimbangan semula jadi yang indah dan harmoni. Selain itu, tapi dalam seni visual, keseimbangan boleh dilihat penggunaan warna dan pelbagai saiz manik yang menunjukkan ruang di dalam sungai. Seperti yang kamu nampak dalam karya saya, ada terdapat manik kecil, ada manik besar, dan dia disusun secara berulang-ulang yang menunjukkan keharmonian dari segi bahasa seni visual lah.
Oke, dalam karya ini saja dia menunjukkan keindahan visual melalui prinsip harmoni malah boleh dijadikan alat kesadaran tentang isu alam sekitar. Karya tersebut mengajak kita menghargai keseimbangan dalam ekosistem dan bertanggung jawab terhadap tindakan kita agar sungai dan hidupan air tawar kekal harmoni sebagaimana yang digambarkan dalam karya seni ini. Oleh itu, melalui karya saya ingin mengajak semua masyarakat ataupun individu-individu menjaga uh, kalau boleh menjaga hidupan dalam dasar sungai. Bukan dasar sungai lah, kehidupan yang terdapat dalam sungai-sungai yang berada di sekeliling. Contohnya kalau saya bukan berasal dari Tenom, sekarang saya tinggal di Tenom, dan kita sebagai masyarakat yang tinggal di Tenom harus menjaga keseimbangan dan keseimbangan alam semula jadi di sungai-sungai yang terdapat di sekeliling kita, sebab seperti yang kita tahu sungai itu merupakan sumber air dan juga sumber untuk kita mencari makanan untuk dijadikan sumber protein. Oke, sekarang saya akan ceritakan bagaimana saya hasilkan karya saya. Bahan-bahan yang saya gunakan untuk menghasilkan karya ini merupakan bahan-bahan yang sangat mudah didapati dan sangat simple. Contohnya, bahan pertama yang saya gunakan ialah kertas yang bersaiz A3 yang digunakan sebagai tempat untuk meletakkan manik-manik yang akan membentuk subjek mata saya yang utama, iaitu ikan bandaraya. Yang kedua pula merupakan manik yang pelbagai warna dan pelbagai saiz yang merupakan bahan utama yang digunakan untuk membentuk subjek mata saya. Bahan yang ketiga yang saya gunakan ialah gam yang berfungsi sebagai pelekat untuk melekatkan manik di atas kertas. Bahan saya yang keempat merupakan stik kayu ataupun yang selalu kita guna untuk makan jeruk buah tu. Stik kayu ini saya gunakan untuk menyusun manik-manik di atas kertas supaya saya punya tangan tidak melekit-lekit untuk menjaga kebersihan ataupun supaya saya punya penghasilan karya saya tidak nampak kotor dan lebih kelihatan kemas, dan penggunaan stick ini kan dia senang tarik sebab kalau guna tangan tu memang ada payah sikit. Tapi kalau saya guna stick dia macam itu manik dia senang terbentuk. Seterusnya, bahan terakhir yang saya gunakan yang seperti terdapat dalam gambar merupakan frame yang saya gunakan untuk sebagai finishing untuk meletakkan karya akhir supaya karya saya nampak mewah dan estetik. Seterusnya saya akan bercakap bagaimana proses penghasilan karya ini. Proses penghasilan karya ini sebenarnya kamu boleh tengok di situ mana di portfolio saya. Saya tidak akan cakap banyak tentang penghasilan, tapi kita boleh tengok di portfolio saya yang dari proses pertama hingga kepada proses finishing. Tapi saya ceritakan sedikit juga lah. Proses pertama tu kan saya mencari isu tentang alam sekitar dan ternampak idea ini timbul semasa saya melihat sebuah video di TikTok yang munculnya ikan bandaraya di Sungai Pagalan. Nah, seperti saya tahu, ikan-ikan ini sudah mula berada di Malaysia sejak tahun 2011-an lah, dan keadaan ini mengancam kehidupan habitat buan dan mengancam kehidupan ikan tawar yang sedia ada di Malaysia. Selepas itu saya mengaitkan tentang harmoni dalam
alam sekitar, yaitu seperti yang kita tahu, dalam sungai terdapat banyak kehidupan. Ada pelbagai jenis ikan, ada ikan lampam, ikan haruan, ikan keli, ikan belut. Harmoni itu kita boleh tengok dalam sungai itu terdapat banyak kehidupan, tetapi ketika munculnya ikan bandaraya ini, dia mengancam kepupusan hidupan ikan tawar di sini. Bukan di Malaysia saja, di pagalan sungai Pegalan yang terdapat di Tenom pun sudah ada tahu. Okey, proses yang kedua ialah saya dalam portfolio saya melukis sebuah ikan yang secara real, yang bentuk asal. Lepas tu seolah ikan tersebut kepada beberapa olahan yang kepada muda, sebab saya ni sebenarnya bukannya pandai melukis sangat, tapi seolah dia kepada yang lebih mudah. Selepas itu saya buat kajian bahan. Bahan yang saya guna ni sama ada yang dia tahan ataupun yang tidak tahan, tetapi ada beberapa bahan yang saya guna semasa buat kajian. Yang pertama ialah oil pastel. Tapi semasa saya buat oil pastel, dia macam tidak nampak realistik. Tapi kalau sudah penggunaan oil pastel tu dia macam tidak sesuai, sebab dia punya bahan yang digunakan biasa saja. Lepas tu saya guna tisu. Ini tisu saya kasih basah dia, lepas tu saya kasih warna, lepas tu saya membentuk ikan. Tapi bila dia sudah kering, dia nampak tidak cantik. Lepas tu saya guna lagi kotak. Lepas tu saya bentuk ikan, lepas tu saya kasih lekat labuci di atas dia. Tetapi dia punya hasil tidak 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 yang macam semau. Lepas tu saya ada guna juga labuci, guna tali polister, benang polister, tapi dia punya produk akhir dia macam tidak nampak cantik. Lepas tu saya guna manik. Bila saya guna manik, dia nampak menarik. Lepas tu ada juga saya tanya senior saya, macam mana, bolehkah saya kasih tengoklah yang masa proses saya buat tu, ini boleh pakainkah? Mula-mula tu subjek matter tu saya fokus kepada manik saja, tapi lama-lama kenapa dia punya background kau tidak pakai manik terus? Lepas tu saya pun buat dan dia punya hasil sangat cantik. Okey, sekian share dari saya tentang bagaimana saya menghasilkan sebuah karya dan kenapa saya menghasilkan karya saya, dan apa punca kenapa saya menghasilkan karya saya, dan isu yang saya cuba ketengahkan dalam karya saya ialah tentang isu alam sekitar, tentang ketidakseimbangan tentang kehidupan di sungai, tetapi dalam bahasa seni visual dia ialah keharmonian yang terdapat di sungai dan melalui penggunaan bahan yang saya gunakan dalam menghasilkan karya saya. Di sini merupakan gambar saya dan karya saya yang tidak seberapa, tapi bagi saya dia amat berharga, sebab semasa saya menghasilkan karya ini saya memerlukan banyak masa, sebab menyusun manik di atas kertas A3 bukannya senang. Tapi semasa saya membuat saya refleks diri saya juga bukan menceritakan refleksi saya semasa penghasilan karya akhir saya. Dia bukan macam mana? Dia tidak susah, tapi dia memerlukan komitmen yang sangat tinggi, disebabkan saya membuat karya saya ini dalam masa yang sama saya bekerja, tetapi mesti perlu menyelesaikan tugas sebagai seorang pelajar, dan syukur saya dapat menghasilkan sebuah karya yang saya amat bangga, walaupun bagi orang biasa saja tu, tapi prosesnya untuk menghasilkan karya itu sangat memerlukan komitmen dan masa yang sangat lama. Dan saya harap kamu
apa yang saya coba sampaikan ni saya harap boleh membuka kesadaran yang tentang isu alam sekitar ini. Dan dan itu saja. Terima kasih.